Selangor membuktikan keampuhan sebagai kuasa futsal lelaki apabila bangkit daripada ketinggalan untuk menewaskan Pulau Pinang 4-1 sekaligus mempertahankan pingat emas Sukan Malaysia SUKMA ke-22 di Kompleks Belia dan Sukan Seksyen 21 malam tadi. Kemenangan itu lebih manis buat skuad tuan rumah selepas mereka dikejutkan dengan gol Pulau Pinang pada penghujung babak pertama sebelum tampil dengan kebangkitan luar biasa selepas rehat. Watak utama kebangkitan Selangor ialah Fitri Hakim yang meledak hat-trick pada babak kedua untuk memastikan kejuaraan kekal di bumi Selangor. Aksi final bagaimanapun bermula dalam keadaan mencemaskan apabila perlawanan terpaksa dihentikan kira-kira 10 minit selepas sepak mula berikutan isu keselamatan membabitkan jumlah penonton yang luar biasa. Kehadiran penyokong khususnya penyokong Selangor dipercayai melebihi kapasiti ditetapkan sehingga pihak keselamatan terpaksa campur tangan sebelum perlawanan disambung semula kira-kira 15 minit kemudian. Situasi itu tidak menjejaskan intensiti perlawanan apabila kedua-dua pasukan kembali berbalas serangan, namun Pulau Pinang lebih bernasib baik apabila membuka tirai jaringan 2 minit sebelum tamat separuh masa pertama. Ketinggalan 0-1 menyaksikan Selangor mengemaskan permainan sebaik babak kedua bermula dan hanya memerlukan 2 minit untuk mendapatkan gol penyamaan. Momentum itu kemudian berpihak sepenuhnya kepada tuan rumah. Dengan berbaki 8 minit, Fitri Hakim muncul sebagai pemusnah apabila meledak gol kedua Selangor untuk mengubah kedudukan kepada 2-1. 2 minit kemudian, pemain itu sekali lagi menemui sasaran bagi melengkapkan 2 gol pribadi dan meletakkan Selangor selesa 3-1 di hadapan. Pulau Pinang cuba mencari jalan untuk merapatkan jurang, namun tekanan yang diberikan gagal menghasilkan jaringan sebelum Fitri Hakim melengkapkan hat-trick untuk gol keempat Selangor. Keputusan 4-1 itu mengesahkan Selangor sebagai juara bertahan futsal lelaki SUKMA selain menjadikan malam final penuh drama itu berakhir dengan pesta kejuaraan di hadapan penyokong sendiri.